lepas tu pergi mana? Kita pergi si air. Habis kawan-kawan Ajik hari ni tak sekolah ke? Ha. Cari cuti. Cuti. Ha. Cari di air. Di air. Cari di air genu dia. Cuma kau bayi datang. Genu kawan kawan Adi. Tapi hancur tak? Haa, kecai. Tapi terbelah. Terbelah empat. Gagak belu butang. Terbelah empat butang. Haa, gagak butang bukan. Haa, patah belu tu. Tapi apa tu boleh kalah ke bebe dia? Dia ke? Haa, dia tanah. Dia ke bawah free jani. Kau cek kau lagi. Dia